Peace. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam Berita PAS bersama dengan saya, Hezri Yassin. PAS Amal Konsep Islam Bentuk Kerajaan Bersih PAS berusaha untuk mengamalkan konsep Islam bagi mewujudkan kerajaan bersih di setiap negeri yang ditakbir khususnya Kelantan. Presiden PAS, Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang berkata, parti Islam ini sentiasa terbuka kepada semua pihak yang ingin menyiasat atau mengambil tindakan ke atas sebarang unsur rasuah dilakukan oleh mana-mana kerajaan negeri di bawah pimpinan PAS, Islam meletakkan hukum bukan saja dalam undang-undang negara yang berangkumi semua urusan pentadbiran, kehakiman dan ekonomi, malah ia menjadi sebahagian daripada perkara yang tidak terpisah dengan agama yang sempurna ini. Malah PAS mengizinkan semua pihak untuk menyiasat kalau ada yang melakukan rasuah dalam kerajaannya mengikut cara yang adil tanpa fitnah semata-mata, katanya dalam satu kenyataan kemarin. Tuan Guru mengeluarkan kenyataan tersebut sejurus selepas timbulnya isu berkaitan tindakan Felda yang membuat laporan polis pada 12 Disember lalu berhubung kemungkinan berlakunya penipuan dalam urusan penukaran hak milik tanah miliknya di Jalan Semarak, Kuala Lumpur oleh syarikat Sinergi Prominent Sendirian Berhad. Berkaitan itu, Datuk Seri Tuan Guru memaklumkan bahawa PAS tidak melindungi serta mempertahankan mana-mana pihak yang, yang terlibat dengan sebarang unsur rasuah di dalam kerajaan dipimpinnya mas membentuk ahlinya dengan ilmu Islam dan tarbiah malah semua calonnya juga dipertanggungjawabkan dengan ikatan bai'ah setia kepada perintah dalam semua perkara yang tidak bercanggah dengan hukum agama termasuk ijtihad jemaah dalam perkara tidak ada nas katanya tambahnya pendekatan yang digunakan oleh agama Islam adalah amat berkesan bagi membasmi budaya rasuah berikutan ia menggunakan gabungan jasad dan roh penyakit rasuah tidak mengira masyarakat Islam atau bukan Islam kerana semuanya dirasuk nafsu syaitan rasuah adalah berdosa kerana ia merosakkan seluruh kehidupan manusia meliputi pentadbiran, pengurusan, kehakiman, ekonomi serta turut membawa kesan negatif kepada kegiatan politik katanya. Kalau pas menghasut DAP jauh kuat menghasut Panas berapi-api nampaknya kenyataan media setiausaha agung DAP Lim Guan Eng semalam yang menghentam Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang di atas tulisan beliau bertajuk Mengapa kalau Islam tidak boleh yang disiarkan pada 22 Disember lalu? Dengan berpandukan laporan media tertentu, kononnya Datuk Seri Abdul Hadi mahukan Menteri Kabinet hanya diisi oleh orang-orang Melayu Islam. Tanpa merujuk kepada kenyataan asal beliau, Lim Guan Eng terus menyelarnya dengan pelbagai istilah negatif Antara istilah yang Lin Guan Eng gunakan adalah menghasut, seditious, berbahaya, dangerous, perkauman rasis, ekstremis, tidak berpelambagaan, unconstitutional dan hanya boleh dikaitkan dengan golongan Taliban. Can be identified only with the Taliban's. Seperti dijelaskan oleh Timbalan Presiden PAS, Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man dan Ketua Penerangan PAS Pusat YB Ustaz Nasruddin Hassan, tiada di mana-mana di dalam tulisan Datuk Seri Abdul Hadi ini yang mahukan Menteri Kabinet hanya diisi oleh orang-orang Melayu Islam. Melihat kepada kronologi isu politik di Malaysia mutakhir ini, intipati sebenar tulisan Datuk Seri Abdul Hadi ini adalah menjurus kepada persoalan melantik ketua kerajaan yakni Perdana Menteri yang mengikut beliau mestilah datang daripada penganut Islam. Apa yang mahu ditunjukkan oleh Datuk Seri Abdul Hadi adalah bahawa golongan Islam tidak seperti golongan sekiler di pelbagai tempat lain yang hanya melantik golongan mereka sebagai anggota kabinet turut melantik golongan bukan Islam sebagai anggota kabinet. Ini di antara lainnya terangkum di dalam ayat Datuk Syed Abdul Hadi ini. Para ulama fik politik Islam di antaranya Al-Mawardi mengharuskan pelantikan bukan Islam dalam jawatan wazir at-tanfiz, menteri atau ahli kabinet yang melaksanakan pengurusan. Jika Lim Guan Eng menganggap perjuangan Islam PAS sebagai menghasut, merbahaya, berkauman dan ekstremis, maka perjuangan Malaysian-Malaysia DAP sebenarnya adalah jauh lebih menghasut, lebih merbahaya, lebih ekstremis dan lebih tidak berpelembagaan. Matlamat PAS iaitu memperjuangkan wujudnya di dalam negara ini sebuah masyarakat dan pemerintahan yang terlaksana di dalamnya nilai-nilai hidup Islam dan hukum-hukumnya menuju keredaan Allah adalah selari dengan kedudukan Islam sebagai agama persekutuan. Matlamat Malaysian Malaysia DAP untuk mensekularkan Malaysia dan untuk menghapuskan perbezaan antara bumi putera dan bukan bumi putera pula bukan sahaja menghasut malah bercanggah dengan perlembagaan persekutuan khasnya perkara 3 dan perkara 153 begitu juga dengan matlamat DAP untuk memulihkan pilihan raya tempatan yang masih menjadi agenda perjuangan DAP walaupun Mahkamah Persekutuan telah memutuskan dengan jelas pada 14 Ogos 2014 bahawa ia bercanggah dengan perlembagaan persekutuan. Sukar dibayangkan nasib Malaysia jika DAP memerintah bila sekarang pun Lim Guan Eng sudah berani sifatkan tindakan menyebut apa yang ulama fik politik Islam seperti Al Mawardi katakan sebagai menghasut, berbahaya, ekstremis dan tidak berpelembagaan. Umat Islam jangan abai Baitul Maqdis kata Hamas. Rakyat Palestin tidak akan melupai isu utama iaitu Baitul Maqdis serta tanah mereka yang dicuri dan akan kekal berdepan dengan cubaan rejim Zainis untuk membahagikan bandar suci itu, kata Harakah Al-Muqawamah Islamiyah, yakni Hamas. Ketua Biro Politik Hamas Ismail Haniyah berkata rejim Israel cuba memutarbelitkan fakta sejarah dan realiti di Tanah Suci bagi membuktikan ianya adalah hak mereka. Tetapi keunikan yang ada di dalam Baitul Maqdis itu menggagalkan usaha rejim Tel Aviv. Katanya, sejarah panjang Baitul Maqdis menunjukkan kota itu mampu mengalahkan penjajah serta mempertahankan fakta Islam. Selagi rakyat Palestin, orang Arab dan negara Islam tidak mengabaikan tanah suci itu atau menyerahkannya kepada Zionis. Sehubungan itu, beliau menyeru negara-negara Arab dan Islam untuk menyusun strategi dan bertindak cepat mempertahankan Baitul Maqdis daripada kesan keputusan Amerika Syarikat mengisytiharkannya sebagai ibu negara Israel dan akan memindahkan kedutaannya dari Tel Aviv. Orang Arab dan umat Islam mesti bertindak cepat sebelum Amerika mengisytiharkan dan mengiktiraf negara Israel, menggantikan penempatan dan menghancurkan hak rakyat Palestin kembali ke tanah mereka, katanya. Sekian sahaja berita untuk edisi ini. Saudara, jangan pernah menyesal dengan kesilapan dan kegagalanmu di masa silam kerana semua itu adalah satu proses pembelajaran. Sejahtera bersama Islam. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته